Sebelum gua jalan jauh, singgah dulu di ayak di Perling. Wah, ayak mangga kau. Oh. Nak balik lah. Nak balik lah. Habis mana mereka jumpa di sana. Saya berapa kali tu. Mana ni geng? Oh geng, orang je dah. Yo, mana? Aku makan ni cendol BBFP. Sekarang tengah jadi trendy ni. Dekat itu nombor satu. Nampak lah di belakang. Ha, so kalau terbang terpukul ke Pulau Bidara pun singgah sebentar di Tanjung Malim. So bila biasa kami terbang bentar, nak ke KL, lah, singgah dulu. Macam dia, dia pun kata padu kat sini. Tengok padu macam mana. So macam mana Amy? Asal dia Amy? Macam mana asal dah? Dia pun kata padu kan? Tak salah. Tak salah. Nah? Macam mana? Sekarang dekat... Bukan tanya kat mana, rasa. Cendol bakar Sipa 4 Melaka. Oh, padu baik. Cendol durian pulut. Pok ni lagi padu. Pok-pok ni lagi padu. Nanti dalam bulan 7 ni kami masuk ROTW South Stage with all the band. Kalau doakan kami lah. Bagi lancar, bagi melo, minta lah. Kami tak ada duit ke? Haa. Kalau boleh ada. Memang buka kat sini. Memang buka lah. Makan cedi terus lah. Okay? So, email later later. Faham apa yang aku cuba sampai kan? Faham? Macam mana function nak kunci boleh ni? Ni apa? Ni datang sekali off. Gulak mi bang malam ni. Tak ada sorok sikit. Gulak mi. Kasih riut malam ni. Satu pin tu susah asing-asing. Asing-asing dua. Dua ke pin. Satu asing-asing. So, tak habis ni.
yang mana nak main tu main kan sikit. Dia sendiri lah. Buat nanti lah. Situ tanda. Geng, kalau nak dapatkan CD Mate, boleh datang ke Indonesian TTDI. Daripada abang ni, Cat Orin. Kisip abang ni, gelap sikit. Okay, thank you. So, settle pelajar DB in KL. Bye-bye. Ayat ni gigit lah. Bye-bye. Ini buka pump ni. So, terima kasih semua. Maaf, kekurangan. Semua tak nampak, nak balik semua pun duit. Saya kat AK makan rumput. Jadi dia tempat payment RM5,000. Oh, RM5,000 lah. Betul lah. Tonight.